Deputy Prime Minister Tan Sri Mahyudin Yassin says new guidelines for gated communities and guarded neighbourhoods will be implemented with immediate effect. Yang pertama ialah cadangan garis panduan perancangan gated community and guarded community. Guarded neighbourhood. Mesyuarat kita pada hari ini telah bersetuju dengan garis panduan perancangan gated community dan guarded neighbourhood. Walau bagaimanapun, pelaksanaan guarded neighbourhood adalah tertakluk kepada pertimbangan kerajaan negeri masing-masing. Sekiranya setiap pihak berkuasa tempatan ingin untuk melaksanakan apa yang kita sebutkan sebagai guarded neighbourhood, maka ia perlu mematuhi garis panduan yang telah pun diluluskan. Garis panduan ini juga hanya terpakai kepada penubuhan gated community dan guarded neighbourhood yang baru saja, yang sudah sedia ada tidak disyaratkan untuk mematuhi garis panduan ini. Garis panduan perancangan gated community dan guarded neighbourhood ini telah pun menggariskan perkara-perkara yang asas berhubung dengan tafsiran gated community dan guarded neighbourhood, prinsip-prinsip perancangan serta garis panduan umum, garis panduan khusus dan piawaian perancangan yang perlu dipatuhi. However, he says existing gated communities and guarded neighbourhoods have been exempted from having to follow the guidelines. Jadi apapun, kalau sudah sedia ada, kalau dia tidak menimbulkan masalah, tadi kita bincang tadi, tak apalah. Tapi kalau berbangkit satu isu, maka ini pihak berkuasa tempatan kena uruskan. Ya, kena bincang supaya tidak timbul masalah kepada penduduk dan sebagainya. Muhyiddin told reporters this after chairing the National Council for Local Government meeting. He says it is also important that approval be given by a higher percentage of residents before a guarded neighbourhood can be implemented. He adds that a bylaw will later be formulated to allow local authorities to take action against those failing to abide by the guidelines.